Minecraft, dann hätte ich gedacht, kann play The Secret of Angker, but it. So, let's go. So, siehst du, a bit cool. Okay, auch das wird auch wieder zusammen. So, das geht auf Black Suarez, so passt. Okay, das. Walaupun kita tidak upload pada esok hari, kemungkinan saya akan upload video next hari, maybe petang esok ataupun malam. Kalau malam dua video itu kita tak pernah. Sebab saya balik kampung. So ini penyambungan satu dua tiga empat lima lima orang tabak kerja malam ni. So batu-batu tingkap pun dah pecah. Dulu ada tau tingkap macam ni kena buat baru ni. So ini merupakan episod terakhir, bukannya pada The Secret of Angker, bukan episod apa The Secret of Angker part 8, bahagian terakhir di bab 5. So sekarang ni dah tak ada dah lagi apa semua tu. So yes, korang boleh tahu lah. Itu saja kan kok. Kita ronda-ronda je apa semua. Kita jalan-jalan je. Kita tak apa. Oh ya yeah. Belah sini. Okey, kemajuannya adalah dia dah buat dekat belah sana. So itu saja kan. Terima kasih dan kita end kat sampai sini saja. Kita end kat sini je.